Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala rabbi shrah sadri wa yassir amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wahai yang takdir Allah, ya jadilah makhraj, dan rezeki dari sana yang tidak dihitung. Dan yang berpegang kepada Allah, maka Dia yang menghitung. Inilah Allah, balik dan amri qad ja'alallahu li kulli syai'in qadra sadakallahu alazim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah pertamanya marilah sama-sama kita panjatkan syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana pada hari ini untuk yang kesekian kalinya kita dapat bersama pada hari ini yang terlebih penting kita mampu, kita bangun, kita bangkit daripada tidur kita pada hari ini untuk meneruskan hari-hari kita yang berikutnya. Kata Allah Subhanahu Wa Taala, nikmat yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita lah nikmat untuk kita rasai dan dalam masa yang sama juga nikmat ini perlulah disebut-sebut dan disyukuri sebagaimana disebut oleh Allah Subhanahu <coughs> Wa Taala. Siapa-siapa yang bersyukur kepada aku kata Allah Subhanahu Wa Taala, Allah akan tambahkan lagi nikmatnya kepada kepada mereka yang bersyukur sebagaimana disebut oleh Allah Subhanahu taala la in syakartum la aziidannakum wa la inna azabi lasyadid jadi kita peganglah kata-kata Allah Subhanahu taala ni selama-lamanya kenapa kerana, kerana dengan nikmat yang kita ada ni kalau kita bersyukurlah akan tambah lagi nikmat ni tapi kalau kita engkar maknanya kita berpaling daripada ketetapan Allah Subhanahu Wa Taala, kita berpaling daripada arahan Allah Subhanahu Wa Taala, kita tidak melaksanakan tuntutan, kita tidak meninggalkan segala larangan Allah Subhanahu Wa Taala, maka rugilah kita di dunia. Jadi insya-Allah pada hari ini saya nak berkongsikan kepada kita termasuk diri yang bercakap pada hari ini lah antara perkara-perkara yang boleh kita lakukan. Pertamanya adalah untuk kita nak menjemput rezeki Allah Subhanahu Wa Taala. Kadang-kadang kita ni sebagai manusia ni kita terlupa rupanya rezeki ni perlu dijemput kadang-kadang dia mari juga ada kadang, kadang orang panggil sepak sepak ni maknanya lalu-lalu lalu pak terkena kita atau orang panggil rezeki juga orang panggil kita lalu lah misalnya lalu mana-mana tempat tiba-tiba jumpa dengan orang orang nak belanja kita tu panggil sepak tapi selain daripada tu juga kita kena jemput rezeki yang diajar oleh Allah Subhanahu taala dalam ayat yang cukup-cukup masyhur sehingga ke masyarakat Melayu kita siapa tak tahu daripada mana orang boleh orang panggil istilah yang disebut kita nak cari-cari tu tak jumpa itu ayat seribu dina ayat seribu dina sebagaimana saya sebut tadi a'udzubillahi minasyaitonirrajim wa may wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja kata Allah Subhanahu taala siapa yang bertakwa kepada Allah Subhanahu taala Allah akan bui dia jalan jalan keluar jadi bila Allah Subhanahu taala Abang kita jalan keluar, situ jugalah Allah akan berikan kepada kita ni kemudahan. Kita panggil rezeki ni mudah nak mari, kalau kita panggil kita mengaji ni mudah nak uh, mudah nak ingat, mudah nak baca. Ataupun kalau kita dalam untuk nak kita nak menguruskan rumah tangga, nak menguruskan kerja dan sebagainya lain ni Allah beri. Allah beri dalam bentuk kita mudah dan lain daripada batu juga. Kita nak bawa minda kita pada hari ni jangan kita memandang rezeki hanya wang ringgit sahaja pak tu kita sebut dah banyak-banyak mana duit sekalipun duit tak boleh nak membeli kebahagiaan. Kita kata orang ada duit, dia nak beli lena dia tak boleh. nak nak beli katil boleh kita kata nak beli katil dengan lembek maha-maha dengan orang panggil kalau tidur tekak sedak tak. Tapi belum tentu lagi dia lena ataupun dengan duit dia banyak dia nak orang panggil nak apa nak nak membeli kesedapan tak boleh. Tapi dia nak beli, apa dia nak beli lauk pauk banyak boleh nak beli kambing bakar, nak beli goto tapi nak beli selera dia tak boleh. Bila Allah SWT tarik selera dia, maka tak ada gunalah rezeki yang yang dia ada. Jadi, salah satu daripada cara menjemput rezeki mestilah melalui jalan taqwa kepada Allah SWT. Kadang-kadang orang tanya kita, taqwa-taqwa ni apa dia? Paling-paling mudah, paling-paling basic kita kata, adalah buat apa yang Allah SWT suruh kita tinggalkan segala larangan Allah SWT cuma kalau kita nak telusuri banyak sebenarnya ayat yang Allah SWT tampilkan kepada kita nak bagi kita ni mudah kadang-kadang kita ni sibuk dengan tanya pas tanya-tanya pas tanya-tanya pas buatnya tak juga Cukuplah kita ambil beberapa perkara bagaimana disebut oleh Allah SWT A'udzubillahimmanasyaitanurrajim wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin arduha as wal ard wa iddat lil muttaqin kata Allah Subhanahu wa ta'ala bersegeralah berlumbalah berlari-larilah untuk apa untuk kita nak mencapai keampunan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala dan Allah Subhanahu wa ta'ala sambung lagi wa jannatin arduha as wal ard dan syurga yang Allah Subhanahu wa ta'ala sediakan kepada kita nilah seluas langit dan bumi Wa'idjat lil mutakin disediakan khas kepada orang-orang yang bertakwa. Jadi poinnya duduk di siapa orang yang dikatakan bertakwa. Allah Taala sambung lagi di ayat yang berikutnya. Allah Zina yang fikir orang yang membelanjakan harta dia, orang yang membelanjakan apa yang dia ada, ya Allah Taala berikan kepada dia. Iaitu dalam keadaan eh, dia seni. Allah Zina yang fikir nafis juga dalam keadaan dia suka susah lagu mana pun tapi dia masih lagi mampu untuk membelanjakan masih lagi mampu untuk dia bagi kepada orang lain mungkin dia cuma ada 50 sen dalam 50 sen tadi dia masih lagi menganggap bahawa ada rezeki orang lain dalam rezeki yang dia ada dia bagi dan dia bagi tadi kalau dia percaya kepada Allah SWT sebagaimana disebut maka dia akan buat kenapa? di ayat yang berikutnya Allah SWT sebut juga adalah salah satu daripada cara untuk kita menjemput rezeki ialah kita kena bertawakal kepada Allah SWT. Berbalik kepada takwa tadi, disebut oleh Allah SWT antara ciri-ciri orang yang bertakwa yang disediakan syurga kepada dia ialah yang pertama, Al-lazina yunfiku nafis sarak wa darak. dia ni membelanjakan apa yang dia ada, apa yang Allah SWT beri, sama ada tenaga dia, wang ringgit dia, harta dia, kepakaran dia, kemahiran dia. Fisarak wa darak dalam keadaan senil ataupun susah dan disambung lagi itu ciri yang pertama orang yang bertakwa dan yang kedua wal orang yang mampu menahan marah dia tadi kadang-kadang orang tanya kita apa nak lagu tu nak kena tahan marah semua apa. pas dan masa lah buat kita itulah Allah Taala sahaja uji Allah nak uji kita lagu mana kita boleh kawal emosi kita lagu mana kita boleh kontrol keadaan dan bagaimana juga kita nak meredakan orang panggil kemarahan kita ataupun kita nak Um, mengelakkan daripada orang ni men, apa menimbulkan kemarahan kita. Situlah perlu kepada kebijaksanaan kita. Muka yang menimbulkan kemarahan kita tak tadi dia tak tahu pun kita marah. Tetapi yang kedua, kita tak royak ke dia. Lagi mana cara dia ni kena bertindak? Lagi mana dia cara dia buat untuk tidak menimbulkan kemarahan orang lain? Tapi uh, disebut oleh Allah SWT, maknanya orang yang menahan marah tadi mampu menahan marah dia, marah apa ni orang panggil marah yang uh, tidak di, disuruh lah sebab kita ada dalam Islam ni kita wajib marah bila keadaan-keadaan keadaan tertentu bila agama Allah SWT dihina maka wajib kita kena marah kalau orang duduk dia kata eh mampu ni tak payah marah tak payah tak payah oh, tak kena lagi tu kena marah cuma salurkan kemarahan kita cara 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 yang bijak sana mungkin kita boleh wajadilhum tihya ahsan. mungkin kita boleh berdebat kita boleh berbahas dengan dia dengan cara yang lebih baik bukan cara kau tenguh ha tak tahu ke apa sebab mungkin orang yang menimbulkan kemarahan kita orang yang mungkin menghina agama kita mungkin orang ni dia tak tahu kita kena rayak lah dia. Tapi bila kita rayak datuk ni juga, maka kewajipan kita lah untuk kita lagu mana untuk kita nak pertahankan sepatutnya yang kita pertahankan. Okay. Wal-kazi minal ghaiz. Wal-afi na nas. Ciri-ciri yang ketiga orang okay, yang dikatakan bertakwa. Sebagaimana kita kata takwa nak menyebut rezeki lah. Wal-afi nas. Orang okay, yang mampu memaafkan manusia yang lain. Maknanya saling maaf memaaf, memaaf apa ni maaf memaafi kita pada hari ini, kita masyarakat Melayu tu, utama sekali yang berada di Nusantara ni amat-amat orang panggil comel amalan kita. Walaupun kita kata boleh boleh puasa ni kita sebut sebagai bulan ibadah. Masuk saja bulan syawal ni kita bulan silaturahim. Pagi syawal tadi, di tempat lain tak ada buat pun. Kita panggil ziarah rumah-rumah ada buat. Ada setengahnya. Tapi kita panggil salih dengan minta maaf, apa ah, panggil ada upacara khas ni tadi. Cara yang tak di, berlaku dalam masyarakat lain, kita ada. Siap kita sebut lagi. Ha? Uh, kita sebut selamat hari raya maaf saya batin minta maaf banyak uh, ni ada salah silap aku minta minta maaf kita ni dah kita sebut mesti awak tangan lagi kosong-kosong dah apa makna kosong-kosong kita wal afi na aninas bukan setakat kita maaf kita nak dihilik belaka tak sih dah nak, nak, ingat kenangan lama kita yang awak panggil mengganggu fikir kita sakit hati kita lama mana kita nak pergi sakit hati kita ibarat kata kita ni uh, kalau kita sakit hati yang kita tidak lepas cubalah kita buat kita ambil tangan kita ni dua-dua tangan kita cuba kita genggam kita buat lagu ni ni payah dah ni cuba kita genggam genggam semakin kuat semakin kuat jangan lepas ha. begitulah juga hak kita tahan sakit hati kita kita rasa lagu mana kita pertama kita rasa tak selesa bila lama-lama kita rasa tak mampu. Dia kata sakit, sakit tak sakit dan bahagian ni saja. Tapi tiba-tiba dia menjala ke bahagian-bahagian lain kenapa kita terpaksa nak tahan. Benda yang kita pegang tak dia di marah ni atau sakit hati kita tak perlu lah kita simpan tak. Kenapa? Kalau pun kita sakit hati, kalau pun kita rasa kita tak eh, nak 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 buang memori lama hok kita kata ni tak. Kita fikir satu perkara dengan cara kita sakit hati tak dia dengan cara kita payah nak buang, payah kita nak marah orang ni agak-agak je. Apa yang kita pernah alami dulu ni tertebus ke tak? Kalau kata kita pernah kehilangan tempoh kita, kita kata aku ni sebahagian umur aku. Masa kanak-kanak aku ni, Kau panggil kehilangan masa. Tak apa, orang lain boleh gitu, boleh gini tapi aku kan apa? Kerana manusia-manusia durjana, kita kata. Okey, dengan cara kita tak maaf, adakah Allah bagi kita balik ke zaman kanak-kanak kita? Tak. Ataupun kita, zaman kita kerja, dia lima tahun kita kerja, Waktu anak kanak kita, kita tak nak pakat, kita tak gitu, tak gini. Okay. Dengan cara kita tak maafkan dia, adakah kita ni, tertebus dengan 5 tahun tadi boleh hundur klik nak naik tak ada juga jadi biar kita gini lah apa yang buat tadi kita tukar kepada dalam bentuk token kita di dunia orang buat kita tukar kepada token pahala token pahala ni kita boleh tukar di akhirat Kenapa? apa duit yang kita ada di dunia ni tak laku di akhirat-akhirat kadang-kadang kata, apa tak laku ni duit hak ada ni lah kita boleh guna akhirat kita boleh ada syarat-syarat duit kita ni laku Sebelum kita kembali ke akhirat, kena tukar piti kita. Supaya kita pergi melawat negara orang Kita pergi ke London, kita pergi ke uh, apa ni, kita pergi ke US, kita pergi ke Bangkok dan sebagainya. Ah, laku PT kita ni. berketaklah aku laku terus. Kena tukar sebelum. Sebelum gitu kena tukar. Maksudnya kita nak beli dengan duit dia lah. Di akhirat esok-esok kita kena tukar. Tukar kepada duit yang boleh kita guna di akhirat esok-esok. Tukar marah kita, tukar sakit hati kita ni kepada pahala. Perganda-ganda tu pahala orang yang dizalimi ni. Dia tahan, dia sabar dia akan boleh banyak pahala dan kalau dia mengampun orang dia maaf orang dia bertambah-tambah lagi pahala dia kenapa dia akhirat esok-esok segala apa yang kita rasa segala apa yang kita alami di dunia ini tidak percuma kenapa Allah Taala tetap kira sebagai ganjaran ganjaran pertama ganjaran sebagai orang yang sabar ganjaran yang kedua kerana kita memaafkan orang okay? orang lain. Dengan cara yang ketiga, mungkin dengan cara kita buat gini tak mendorong orang lain pun buat benda yang sama dengan kita, maka berganda-gandalah amalan dan pahala. Okey, ciri-ciri yang bertakwa sebagaimana disebut tadi, saya kata yang pertama orang yang boleh membelanjakan apa yang Allah Taala berikan kepada dia ni dekat keadaan dek susah senang dia. Dan yang kedua, yang mampu apa panggil menahan marah. Dan yang ketiga, memaafkan antara satu sama lain. Jadi tiga perkara ni dalam takwa yang kita sebut tadi. Maknanya kalau lah pale-pale tidak tak ada nak buat benda-benda yang payah-payah ni kita buat dulu tiga perkara ni. cara nak menjemput rezeki yang pertama kita Allah melalui jalan yang takwa. Dan yang kedua, wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Cara menjemput rezeki juga lah dengan cara kita bertawakal kepada Allah SWT. Kadang-kadang kita tanya diri kita, tawakal ni lagu, eh tawakal. Kalau tak tawakal, tak ada ni. Kita tanya, eh Jangan yang tawakal, ni tawakal lah mana? Serah pada Allah lah, nak, nak, apa nak jadi, jadilah. Ha, oh, tu tak orang panggil tak tawakal, tu panggil tawakal. Serah so, bulat-bulat, kita orang okey kot ke Ni tawakal. Tawakal ni maknanya, setelah kita buat macam-macam, kita rancang, apa ni kita lakukan, apa yang patut kita buat, akhir sekali serahkan segala urusan kita kepada Allah SWT. Bawa panggil tawakal. Dan Allah SWT nak sebut, wa man yatawakkal 'ala Allah fahuwa hasbuh orang oh, yang bertawakal kepada Allah Subhanahu Allah akan mencukupkan rezekinya Maknanya sini lah kita tengok kadang-kadang kita rasa pelik. Dan benda ni benda yang uh, tidak mustahil berlaku. Kita boleh tengok saing-saing kita. Kadang-kadang kita ni sama banyak dah. Tanggungjawab sama dengan dia. Tapi buat apa dia cukup kita tidak cukup. apa? Kerana kita telah, telah hilang berkatnya rezeki kita tadi. Kerana mungkin kita tidak bertawakal kepada Allah SWT. Kita tidak jadi orang yang bertakwa. Kita tidak buat apa yang Tuhan suruh. Tidak tinggalkan apa yang Allah SWT lah. Okay? Maka situlah akan berlakunya bagaimana orang yang cukup kita ni tidak cukup. Kita tengok dah banyak daripada asnaf. Asnaf yang kita panggil bunyi nak betak semacam ni kita kata, dia tu bila kita cek, oh, banyak benda hok tak beres. Tapi hak jenis susah. Kita nampak dia susah. Dah, Pernah kita tengok satu kisah uh, ni Normadiha. Saya siapa lain saya teringat. Orang yang uh, salah seorang pelajar terbaik SPM. Kalau kita pergi rumah dia, orang yang limpah belakang. Dengan duduk rumah zing. Dia yang zing, atak zing, duduk pula kawasan patah aku tak tengok Allah supaya ngaduk duduk dalam apa duduk dalam ketua. tapi bila kita tanya dia tak panah aku duduk rumah gini ni dia kata tak panah tak rasa panah jadi secara logiknya kita tengok benda ni tapi Allah Taala bila dia ni pertamanya dia membina suasana takwa ada yang kedua dia meletakkan keberkatan yang tingginya kepada Allah Subhanahu Taala ada yang ketiga dia tak tinggal usaha maka ni ya Allah Subhanahu Taala walaupun dilihat kesukaran bagi orang lain dia adalah dia lain hidup ha, Okay, kita panggil itu ialah bertawakal dan uh, selain daripada itu juga untuk kita nak menjemput rezeki saya nak bagi tiga poin ya ini takwa uh, takwa tawakal dan yang ketiganya permudahkanlah urusan orang lain kenapa Allah uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang cukup-cukup masyhur ada sebut man am mukmin qurbatan uh, Korbatan qurbatan min qurab uh, mingkorabil apa ni min dunia siapa-siapa yang melepaskan orang-orang mukmin ah uh, daripada kesus uh, satu kesusahan daripada kesusahan di dunia ni nafasallahu anhu qurbatan uh, qurbatan fi yaumil qiyamah Allah akan melepaskan dia kesusahan masa dia di akhirat esok-esok maka kita ambillah kesempatan pada hari ini bagaimana kita memudahkan urusan orang lain bagaimana disebut dalam hadis yang sama mayassar uh, apa apa manyassara musliman dia sebutlah kita ambil mafhum siapa-siapa yang mempermudahkan urusan orang Islam Allah akan permudahkan juga urusan dia sebagaimana di banyak hadis-hadis yang lain dia sebut salah satunya ialah irham man irham man fil ardi kita sayah kita kasih kepada orang yang berada di dunia Berada di bumi Sama ada Mungkin dia tu manusia Mungkin dia dalam bentuk binatang Bentuk tumbuh hega Apa kita sayakan Apa nak menjemput rezeki dengan cara tak Takde kita permudahkan usaha lain Contoh macam Benda mudah Kita tengok haiwan yang Awak panggil kelapa Kucing Kita kata kalau kita bui Kita belilah Kita kata Apa dia panggil Pelek Apa dia pelek kau Ah makan kucing tu lah. Opaya kucing tu kita beli sekilo baru berapa ria. Ada beli momo ras melari ras peleria ada beli. Saya ingat dengan semelaria ni kalau kucing saya kong, biasa tu dalam 2 3 minggu dah. Dak dengan cara ke mana kita tabur, kita beri makan ke dia. Nampak dia macam terkiang-kiang cari air, beri air, air. Tak ada kita rebuh, tak ayo kita kucak-kucai, tak obeng air, air milu, air gapo. Cukup kita bagi permudah ke tu. Kita panggil kucing. Tambah-tambah lagi lah orang. Kita permudah ke. Kita nampak payah. Kadang-kadang kita ni nak tunggu kaya. Nak, nak tunggu kaya baru kita nak ni nak, nak tunggu kaya baru kita nak kita kata boleh kita menyumbang kepada orang lain. Cara paling mudah banyak kan kita pergi di contoh macam di supermarket, di pasar raya ke apa kita tengok kadang-kadang orang tolak troli, orang puas, ada orang ni mungkin orang yang mengandung, ibu tua ke apa tolak troli. Orang panggil musing, tak bukan musim tayar troli, tua dengan tua-tua musim dak kali kita tengok saja. Dak, nampak dia tersusah. Apa salah tolong tolak troli. Tak siapa apa dia nak tolong tolak troli Tolong tolak troli ke kereta dia. kalau kita ni ada masa mampu lagi tolong ambil barang. tolong akak barang. Itu kita panggil benda yang tidak perlu modal tapi perlu ada apa dia? Perlu ada kehendak. Bila kita ada kehendak, kita ada kesungguhan insya-Allah mudah saja kita nak buat. Dan Allah SWT Wa melalui Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebut kepada kita apa ni la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Allah uh, Nabi SAW sebut tidak beriman seseorang di kalangan kamu sehinggalah dia kasih kepada saudara dia bagaimana dia kasih kepada diri dia. Ini juga salah satu daripada punca kita nak menjemput rezeki. Kenapa? Kita pertamanya kita nak mengambil berkat apa ni uh, suruhan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam kita meraikan kita menyahut seruan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan yang kedua kita menzahirkan kasih sayang kepada saudara kita bila kita ni bagi saya kita kata tak orang sayang kan bila saya kat orang orang pun kita dilihat saya kat orang orang melihat kita ni cakna cara dan insyaallah kalau dia ada rezeki lebih kita jugalah orang yang terdekat dia akan cari sebagaimana yang kita kata paling-paling uh, mudah pun kita tak boleh nak nak tolong kat tu kita bersedekahlah dengan cara yang paling mudah iaitu watabassumu kafi wajhi akhika sedekah kita senyum kepada saudara kita ni bagaimana Nabi SAW sebut merupakan satu sedekah. Sebab apa? Kadang-kadang kita rasa dengan senyum lagi mana boleh menjeput rezeki. Kita ambil cara mudah aja. Kita ke kalau kita nak kerja apa orang, nak kerja apa kalau kita tengok muka tak siap, okay, kita agak-agak nak ajak dah dia. Kita awal-awal lagi kita kata mula-mula lah sebab kita tengok dia ni macam hey, dengan muka somak, dengan muka tak siap, dengan muka panggil sepanggannya lap jaga apa tak. Kita jadi macam tak ada muka walaupun asal kita nak belanja dia. Sebab tu lah saya sebut senyum takdir, pertama kita meraihkan kata-kata Nabi SAW, senyum tu sedekah. Dan yang kedua dengan senyum takdir ni, kita menyebabkan orang tengok kita ni orang rasa bahagia. Orang tengok kita ni kalau orang nak bui ke apa-apa kita, dia, maknanya dia bui. Tidak kata pusing gelik tak, nak belanja hari ni. Dia tu niat dah, mari ke pejabat nak ajak dia. Tu baik makan hari ni, ada rezeki lebih ni. Mari-mari tak, kata, eh, warna dia hari ni. ni. Somak dengan bini kau, warna kau. Kor. Oh ni mesti ada gapau ni mari boleh kau gapo tak jadi aja rugi kita. Maknanya kita mulakan benda rengkah-rengkah ada di keliling kita insyaAllah Kalau kita buat kesan yang bekas sikit, kesannya banyak yang kita sebut berkat ni berkat benda yang tidak nampak tapi boleh dirasai dan boleh kita orang panggil dirasai dan ada kesan dia. Sebab itulah kita sebut bila dalam kita nak cerita menjemput rezeki ni paling-paling mudah kita kuraikanlah masalah kita dengan orang kurangkanlah dosa kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau boleh jangan buat. Kata kata nak tak buat ni mungkinlah mustahil kan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersebut al insan la yakhlu anil khati wa nisyan. Manusia ni taklah tak, sunyi daripada silap dan juga uh, anil khati wa nisyan daripada silap dengan lupa. Tu so, yang dia dah. Tapi kita ingatlah satu-satu perkara bila saja kita ni silap segeralah memohon ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Karena apa? Dosa kita ni dosa-dosa besar ni tidak terhapus dengan cara uh, kita duduk dia kita duduk dia kena juga kita bertaubat kepada Allah SWT. Sebaliknya dosa-dosa kecil ni dengan cara kita tolong orang apa boleh menggugurkan dosa kecil kita. Dengan cara kita orang -orang panggil kepada ambil air semayan juga boleh menggugurkan dosa-dosa kecil kita. Dengan cara lagu mana? Dengan cara kita terlibat dengan aktiviti-aktiviti orang panggil memberi keceriaan kepada orang lain juga boleh menggugurkan uh, apa ni dosa-dosa kecil kita. Dan akhir sekali kita ingat sekarang kita bui kat orang lain sepuluh saya kata tak kita nak balik ke akar jalan jauh, jauh lagi no. duit kita atas duit yang kita ada ni tak laku di akar esok nak wilayah aku lagu mana nak wilayah kita tukar selalu sebagaimana yang disebut oleh Allah SWT in ahsantum ahsantum li anfusika ada masa kita nak buat baik kita tak buat, baik selalu walaupun buat baik dengan benda kecil kita panggil di pejabat ni kan sayang-sayang kita tak tak ambil air bubuh air dengan air mungkin air masuk je kita ambil dah ambil tolong-tolong dia Okey, kita tengok sayang kita nampak busy telajak tak bangun-bangun daripada tempat duduk dia. Ambil air bui. Minum air dulu. Nampak dia mau dak nak kau tak bangun nak gapo apa. Ha. Pagi dia minum, senyum. Aku benda-benda yang mudah lagu tu. Kali comel lagi kat kucai kucai, kucai hak dah kala dak. Kucai kopi, kucai teh, kucai harga apa lagilah. Sayang kita tengok tak ada panggil kucai-kucai kopi bui. Kena nyopah, tak ada. Sayang kita suka dak. Walaupun kita kata ada orang misalnya kita tak tahu pun dia tak minat lah. Ah um, mungkin tak tak minum kopi. Kita kucak-kucak-kucak buih ke dia dak. Dia suka, dia rasa dihargai walaupun dia tak minum kopi. Misalnya dia kata, "Oh, saya tak minum kopi. Tapi terima kasih banyaklah dia kata tak ada lagi orang hok buat air saya awak ya, lah orang pertama buat dia suka walaupun dia tidak minum apa lagi lah kita tak okay lah sai ni 5 tahun 10 tahun dah sai tak tahu lagi gapo dia hok sayang kita makan hok sayang kita tak makan okay. jadi insyaallah sama-sama kita koreksi diri supaya akhirnya kita nak sama-sama kembali kepada Allah Subhanahu taala tak jadi orang yang menyesal orang yang menyesal ni banyak ayat Allah Subhanahu taala sebut dalam Al-Quran salah satunya saya nak sebut ayat-ayat <coughs> orang yang menyesal ni adalah wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakum al-maut fa rabbi fa rabbi laula aqartani orang yang menyesal nak sebut dia akan menyebut kepada Allah SWT. taala ke kepada Allah SWT. taala laula aqartani kalau boleh pelewat sikit ila ajalin qarib sikit atau ya, saya banyak pun kabar setengah jam kau boleh 15 minit kau apa nak, nak nak, nak minta minta pelewat supaya jangan ambil nyawa ni fa ha? asaddaqah nak bersedekah fa asaddaka as wa akun minas salihin fa asaddaka as wa akun minas salihin nak jadi orang-orang yang baik ha, maka situlah Allah SWT kata terlewat dah kenapa walain yuakhirallahu nafsan iza ja'a ajaluha Allah tidak akan memperlewatkan walaupun sedikit apabila telah sampai masanya untuk kita pergi mengada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan kita semua yang ada pada hari ini kita menjadi saksi antara satu sama lain. Kita sebar-sebarkanlah mungkin ada info yang uh, orang panggil bermanfaat ada sesuatu yang kita kongsikan ini boleh dimanfaatkan oleh mereka yang lain boleh diamalkan oleh mereka yang lain dan yang terlebih penting adalah bukan kita sekadar kita bercakap tapi kita buat apa yang kita yang kita cakap insyaallah mudah-mudahan kita semua suatu hari nanti akan bersama-sama berkumpul di, bayang, uh, di bawah bayang-bayang penaungan Allah Subhanahu wa taala dan kita akan beratur sama-sama memasuki syurga Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.